Sayyidina Umar dalam khutbah tersebut sebut selepas zaman sahabat, selepas zaman tabi'in, selepas zaman tabi' tabi'in mari satu keadaan masyarakat manusia. Keadaan yang pertama ialah meluasnya amalan dusta di kalangan umat. Bohong cukup banyak. Bohong cukup banyak. Cakap bohong kerja semua bohong lah bahasa mudah dia kelentong banyak. Teh. Boleh terjemah Ha. Pembohongan cukup-cukup banyak orang silam Yakzib, yakzib ni kita terima bohong lah Manusia hidup langkaran bohong Dia jadi seorang bapa Dia bohong pada anak Dia jadi bini, dia bohong pada laki Dia jadi bos, dia bohong pada pekerja Dia jadi pekerja, dia bohong pada bos Dia jadi toke jual kereta Dia bohong dekat customer Dia jadi customer, dia bohong pula pada orang lain dan sebagainya Pendek kata Ustaz Hidup atas muka bumi, semua bohong Tak betul tak betul Jadi ustaz pun bohong Yang tu tak tahan Tak betul Orang telefon ada kat mana On the way <laughs> Yang tu tak tahan Kan On the way Tanya ustaz tu no. Ustaz kata on the way Padahal kawan baru duk ambil kentola Duk lipat masuk Nak mandi Tapi bila orang tanya On the way Hari tu saya sebut ada isu tu silangan Masalah kita janji dengan orang tu kalau kita janji dengan orang Orang telefon tanya Ni mana ni aku duduk tunggu di sini Yang tak sampai pun Kalau kata duduk di rumah Kalau masih berada di rumah Habak kata duduk di rumah Jangan bohong Ha lah, Ha Ni dok Ustaz lah, eh. Kawan telefon tu bini yang kat. Dia suruh bini abang ah. Abang on the way, on the way. Padahal dia on the way betul lah, on the way ke Belayang. Tu tipu tu lah, tak boleh. macam ramai saja, macam tu nampak gaya. Tak boleh ya, lah abang, ya, betul. Ya. Kalau sangkut, abang sangkut. Kalau rasa tak boleh abang tak boleh. Kalau lewat, abang lewat abis ya, lah. Cakap bagi betul. Boleh ke kan, no? Boleh dapat selan ya, no? Tak, kita nak minta sama-sama apa -sama betul selan. Ya, Tapi baginda sebut akhir zaman akan mari zaman manusia semua cakap tak betul. Ya. Satu. Sehingga ada orang yang bersedia untuk bersumpah tanpa diminta sumpahnya. Sehingga sampai satu tahap manusia ni Dia punya nak bohong dia tu Nak pekemah bohong dia tu Dia sampai sangkut sumpah Sumpah pun tak apa Sumpah betul Saya tak bohong kan Saya susah Padahal dia senang Tapi dia boleh cakap perkataan sumpah lah Wallahi ya eh, Saya tak bohong eh. Padahal dia bohong terang-terang ada silam lah ha. Tak percaya apa Tempat orang duk bagi bantuan tu jabat zakat pun sudah dia Cuba duduk dekat kaunter tu. Dia tak susah pun dia kata dia susah. Dia senang pun dia akan kata ha, susah betul ada lah. Yang tu kita tak nafi silalah. Boleh kenal orang susah ni. Boleh kenal. Tengok muka, tengok ayat, tengok benda dia bercakap. Macam baru ni bersilan saya jaga kaunter kemarin di Taman Selat. Kesian pakcik cik Orang bayar lepas ni. Eh? Kesian. Kesian silalah. Kita dengar dia tak saja kongsi silalah. Nak kata dia cakap tu rupanya betul dia cakap silalah. Dia pergi semayang di Masjid kubang boya Dia naik motor dengan anak dia dua orang Anak perempuan dia ada satu Anak kecil dia baru 4 tahun kot Naik motor Wallahualam dia nak pergi mana tak tahu Dia berhenti di masjid kubang boya batuas, was, Nak semayang zuhuk ketiga tu. Lepas-lepas semayang zuhuk dengar bunyi pang Cermin pecah dan sebagainya kan? Rupanya cermin yang pecah tu Kena dekat anak dia ni, ni. Kena sini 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 Kira terbelah lah kulit tu lah. Dia pergi ke klinik apa segala kan Jahit Rupanya klinik yang dia pergi tu Klinik swasta pijat apa semua Kena sampai 200 lebih Kena 200 lebih Ha Kesian Kita tengok pun kesian tu lah dia, dia kata saya teriak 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 Dekat tu apa Doktor dan sebagainya Doktor bagi 200 Dia kena cari 200 Bayar ke doktor tu Dia main ke pejabat zakat Mari Kumpat setengah Di taman selat Main kumpat setengah Main-main eh. duk cerita Zilan kita mula-mula dengar dia cerita tu Mula-mula kita pun tak buat percaya agak Tapi dia cerita tu kita dengar dulu lah Last sekali kita minta bukti Kita kata what my receipt Ataupun what my apa-apa lah tulisan doktor tu Doktor tu kata Kau hutang RM200 dengan klinik ni Kau what my bukti tu ya Allahu Akbar Saya pun masa tu tak cerdik kan Silap tu atas silap kita juga ya, Kita minta benda tu atas prosedur tapi bila sebut macam tu Dia kata tak apa Saya patah balik pimik. Rupanya saya tak perasan Dia luar hujan Tak apa dia buat Azulan Dia keluar juga Azulan Dia tinggal anak dia kat tepi Anak dia hak dajah satu Dengan hak patun Hak buka habis pelekat, habis semua ni Tu silap saya juga Tu yang main kongsi cerita ni di sini Dia tinggal anak dia tepi tu Azulan Haa dia kepederah juga dalam keadaan hujan tu saja tak perasan pun oh, tu Allah galak dia pergi ambil Azulan Saya duduk sembang tepi dengan anak dia Dah waktu tu, tu pukul lima Saya pun nak keluar nak balik Tengok anak dia duk ada dua orang Pergi duduk tepi anak dia tu Tunggu dia patah balik Kesian pasal tengok anak dua dua orang tu Takut orang kidnap ke apa kah Masa duduk tu lah duduk sembang dengan anak dia Ada dia satu Kak ada jauh apa Dia satu Duduk di mana Bayar lepas Kat mana bayar lepas Flat tamamah Tak boleh. lah Lepas tu saya tanya pula ni adik ni kena apa? Dia kata adik ni kena tadi kena tingkap kat sini. Budak dia je satu kau tipu bohong kan. Kan adik kena tingkap. Kena dekat mana? Dia kata dekat masjid tu. Mak pi masjid nak buat apa? Mak pi nak semayang Zuhur. Nampak tak kan? Makna hak dia cerita tadi betul lah tu. Budak ni tolong cerita balik. Mak singgah nak semayang Zuhur. Lepas tu habis habis semayang tu pang kena kat adik. Tu bawa pi klinik eh? Saya tanya klinik je apa? Dia kata tak tahu. Tak apa saya tanya ni adik ni balik rumah sat dia okey ke ni? Budak tu jawab saya. Dia kata, "Hmm, adiklah. Tadi main sangat tepi tingkap. Ni satgi kalau ayah balik satgi, mak kena marah." Ni adik kalau balik rumah satgi ayah tengok ni, mak nanti kena marah. Ha. Saya tanya ayah buat mak ke? Dia kata ayah tak buat. Tapi kalau jadi apa-apa kat adik ni, ayah marah mak. Sial lah, sial. Hmm, kita dengar pun Allah usia Tunggu juga sampai mak dia mai. Rupanya mak dia mari bawa risik tu 200 ya Kita ketiak juga cari duit dia bagi dia Hmm. Cari dia cari adalah korek-korek sikit -korek, duit mana ada bagi dia ya, Dan nak sebut dia cakap betul tu. Tapi berapa ramai tu saya berapa ramai yang nak jujur macam tu selah. Hmm. Wah, kan? kita tengok kesian tengok ada dok tambah mai Wah, tak sangka ada juga manusia yang jujur macam tu. Sanggup jalan. Saya mai tu tanya agaklah yang kau tinggal anak ni pasal apa? Bawa belah. Dia kata hujan ni sat. Tak gi demam. Ya. Tapi tak ramai manusia macam ni ada tak ramai. Yang banyaknya ustaz dia buat muka sekupang. Kan saya susahlah, saya tak ada lah, ni tak ada lah. Ya. Yeah. Akhirnya dia berkenal orang dan sebagainya silah. Nah, tu tanda akhir zaman, tu tanda manusia pada akhir zaman. Baik, sambung. Baik. Yang bererti bahawa sumpah itu semata-mata untuk menguatkan pendustaannya bukan sumpah yang benar. Dia sanggup bohong, dia nak pekemah bohong dia, dia sanggup sumpah. Tu di antara jenis manusia akhir zaman. Tu contoh yang pertama. Adapun keadaan yang kedua yang disebut oleh Syedina Umar dalam hadis ini, kesediaan orang menjadi saksi tanpa diminta dengan maksud untuk buat aniaya dan merosakkan kebenaran Baginda gambarkan di antara tanda akhir zaman juga Kamu nak tengok manusia yang rosak ni Dia tak patut jadi saksi, dia bukan pernah tengok pun Dia bukan pernah nampak pun Tapi dia mengaku macam dia nampak Dia pergi cerita macam dia tengok sendiri Ada jenis nilai -jeni Eksiden hmm. sudah Eksiden ha? sudah ha? berapa ramai orang yang tak tengok pun aksiden tu daripada awal tapi bila dia main duduk di situ orang hak main lewat daripada dia main tanya dia ni aksiden ni macam mana dia cerita macam dia tengok tak betul ni ya motor ni ya, bawa deras tadi padahal dia kan nak tengok pun tapi dah hamba Allah tu main lambat pada dia dia buat cerita macam dia tengok ni panggil menjadi saksi tanpa diminta tak betul lah ada Allah macam tu Azizullah <laughs> Faham ke kan saya duduk bagi contoh tu Azizullah Tengok senyap dia nampak gaya en. ada seorang doktor dulu hm, cerita bila malam ni usilah. malam ni habis 8.45 tak apa tu no? pukul 9 ni pukul 9 bola kalah dah semalam usilah, 2 ya, <laughs> tak apa hari Sabtu ni hari mau Malaya balas balik insyaAllah <laughs> baik ada satu kisah ni ni kita nak cerita kata tak jadi saksi pada benda yang tak sepatutnya Ada seorang doktor di Parik Buntak Ini kisah benar Doktor tu duduk di Parik Buntak Zilan. Dia main Dia main lah nak kerja di klinik dia Tengok-tengok Joh tu Ada seorang jatuh Ada hamba Allah tu jatuh Jauh sikit pada klinik dia tu Dan orang pakat duk rumun ramai-ramai Dia pun dah tengok orang rumun ramai-ramai Dia nak buka klinik ni Dia masuklah dalam klinik tu Masuklah dalam klinik Buat kerja dia Zilan. Orang ramai lah duk rumun hamba Allah jatuh tu bila ada pesakit masuk dalam bilik dia Dia tanya pesakit dia Itu bersepa Itu bersepa hmm. Ada orang yang main masuk Nak ambil rawatan ni cakap hm, Tak tahu dia kata orang rumah dengar kata mati Dengar kata mati Nampak Azalan Orang pertama Dia pun tak apalah buat rawatan dekat pesakit ni Pesakit ni keluar Masuk pesakit nombor dua pula Tu yang duduk di sana tadi Tahu tak pesakit apa hmm. Dia kata, "Ih, tak tahu nak kata." Dia kata, "Dengar kata jatuh longkang ba tu." <laughs> Nampak. Dengar kata jatuh longkang ba hmm. tu. Kan, tu orang ramai. Tak apa usilah, dia pun rawat-rawat hamba Allah nombor dua ni keluar. Tiba-tiba polis masuk. Polis kata, "Doktor, nak minta tolong sat, ada orang jatuh di seberang sana." Nak minta tolong cek sat dia keadaan dia macam mana. Dia pun sebagai doktor ni dah orang mai minta tolong, polis mai, dia pun keluarlah pergi cek usilah. Rupanya bila pergi check tu selesai, Kan check balik Rupanya hamba Allah tu mati Mati lah Mati di situ lah Masa dia duduk tengah check tu Duduk check sana sini sana sini tu Berapa biji banyak Berapa banyak biji mata duduk tengok tu Kan Berapa banyak biji mata duduk tengok tu silan Allah Akbar. Akhirnya apa jadi Esok tu saja Esok eh. tu Tersebar cerita dia perik buntak Kata apa Pesakit yang mati tu Mati sebab keluar daripada klinik doktor tu Hmm. tersebar di kawasan perikuntang tu kata pesakit yang jatuh mati tu pesakit tu mati lepas keluar daripada klinik doktor ni ubat pun duk pegang pula oh boy hmm. ubat dia pun kata ubat pun duk pegang ni masa mati tu lah padahal betul tu kan rupanya bila cek balik kan hamba Allah ni pun yang jadi doktor ni kena keluar fitnah hari tu Esok tu orang tak mai dah klinik dia. Orang kata dia duk bagi duk ubat pelik-pelik. Dia dah bagi ubat beracun, dia bagi ubat berbahaya. Ha. Esok tu sebar cerita tu orang tak mai dah klinik. Manusia ni cerita macam tu cukup laku. Ha. Jenis tak payah bukti ni cukup laku cerita tu. Dia kata lama tak? Kat, seminggu dua agak kena problem tu. Seminggu dua agak kena. Akhirnya dia buat satu keputusan, dia pi rumah hamba Allah mati dia. selain. Rupanya pergi cek di rumah Hamba Allah tu mati sebab asma Asma Dia pergi ke, Dia keluar hari tu usulan Tu apa inhaler kat dia pergi Ah, ha, Ubat inhaler tu habis Jadi pakcik ni Duk keluar daripada rumah dia Nak pergi ke farmasi lah Nak beli inhaler tu Nak beli ubat tu Tengah-tengah berjalan Tak dan sampai ke farmasi lagi Jatuh mati Betul lah Sambil duk berjalan tu Duk pegang lah ubat tu Inhaler habis tu jadi sambil pegang tu jatuh Dah tak dan sampai farmasi ni jatuh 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 mati Orang nampak kata dia duduk pegang ubat Kenal tak lah Cerita macam ni cukup laku Seminggu dua juga dia kata orang tak main klinik dia lah. Orang kata dia bagi ubat beracun Nampak tak Zilan Apa punca tu Ustaz Punca dia mudah ya lah. Pasal yang tak patut jadi saksi Jadi saksi ke lah. Ha. Dia tak tengok pun cerita asal Dia tak tahu cerita asal Tapi dia bawa mulut cerita Akhirnya apa? Cerita tu laku Bila laku Orang lain jadi mangsa Tak ada Lah bukan macam tu lah Lah macam tu hmm. lah Lah ni whatsapp Cukup laku ni. Whatsapp bukan payah Nak tahu dalil Nak ambil rujukan mana Tak payah lah Orang post ya Baca tu ya Tambah lah ni hati-hati nah. Ada hak sampai satu tahap Hak lah ni mereka ambil gambar Mereka tulis kata-kata di tepi tu ha, contohlah, Contoh lah, contoh, contoh lah Mereka buat gambar saya, contoh Buat gambar saya, tapi tu mereka tulis kata-kata saya ha. Apa Kita kena lawan wahabi sehingga titisan darah yang terakhir Contoh <laughs> Contoh lah Mereka buat gambar saya, mereka tulis tu Seolah-olahnya, so, saya yang kata ayat tu Padahal saya tak kata pun Ya. Ha. Tapi Cerita macam tu Saya sebar Hantar grup ni grup ni grup nu. Sebar merata Tak dia lah Orang yang sebar tu Dia kena Dia tanggungjawab tu Pasal ha. kamu sebar Kamu pun tak tahu dia kata ataupun tidak Tapi kamu sebar ya. Tak dia Kau dah buat dah lah ha. semua yang baru ni pasal lah, Isu zakat tu no. Kan hak kata apa Hak hantar main dalam whatsapp kata apa Siapa yang gaji bawah 4 ribu Anak sekolah apa semua ni Boleh pergi ke pejabat zakat apa semua Saya hebar sampai ke Pulau Pinang sampai Sian berapa ramai sahabat kita jadi mangsa Main pada Juh ni motor ni nak tanya Zakat dengar kata nak bagi bantuan hak bawah gaji 4 ribu apa semua Kita kata tahu mana maklumat tu Dia kata whatsapp Kita kata cuba cek tengok dalam alamat email tu Cek balik lama web tu Dia bawah tu ada tulis lama web Cek balik lama web tu Lama web tu hak selangok punya Selangok punya Tapi main dengan dua hantar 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 sekalian Siapa jadi mangsa Hamba Allah tu jadi mangsa Main juh pada balik pulau Main semata-mata nak tanya hak tu Dia jadi mangsa Lepas tu kita minta ayah-ayah ibu ibu yang ada dalam masjid pada malam ni tolong bertanggungjawab bila nak sebar satu-satu maklumat. Hati-hati jelah -hati, nah, jangan duk kira nak post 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 ya. Padahal kadang-kadang benda tersebut tak dikata pun, tak seperti yang sebenarnya. Tolong hati-hati ya -hati, -hati Boleh faham tak tu? Insya-Allah mudah-mudahan. Ya ayah ibu ni rahmati Allah Subhanahu